Dembakunda. Agale kami aga Dembakunda. Dem kami anu kecucu kami. Asoho. Dem kami anu kamu. Tuamu na 99%. Iti isa holi. Kenara jirno. Ino gam misala. Oh, tuamu ki tuki mute. Ogan amoku. Ogan oko tuki isai. Isa kare na gara gira amai. Ogan misala amku. Umbare halle. Kisana yemine. Yalaru. Osuna amoku. Kalau aku cuti Isai, orang tu Isai yang lagi tu, antara Isai yang korang tu, kita semua orang yang bertunda, kerana teri kene, kalau kundi orang tempundi, kalau kundi tempundi orang teri kene, kalau kundi tempundi. Bagus, boleh. Ini orang pergi ke bawah, boleh begini.